KPM Sejahtera Apa khabar kepada anda semua Yang sedang menonton Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya Azhar Hilmi ha, Mungkin ada yang tengah Dah tak sabar Dah get ready sebenarnya Apa nak belajar hari ini kan ha, sabar, sabar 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 Kita ambil nafas sekejap akan ah, dalam masa yang sama suka saya ingatkan diri saya dan anda semua untuk kita sama-sama patuhi SOP yang telah pun ditetapkan yang mana kita nak kena sentiasa menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter antara satu sama lain dan yang paling penting juga bila mana kita keluar ke tempat awam diwajibkan memakai pelitup muka serta sentiasa ataupun kerapkan apa nama kita panggil sanitasi tangan kita ah untuk kita nak membasmi kuman dan juga kita nak memutuskan rantaian wabak Covid-19. Baik untuk hari ini kita nak belajar subjek matematik tapi siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Jom kita saksikan profil guru ini. jadah wajadah itu dia take line guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini kita bersama dengan cikgu Muhammad Syamil Assalamualaikum cikgu waalaikumsalam apa khabar cikgu uh, sihat alhamdulillah ya. nampak cikgu sihat nampak cikgu ceria cikgu dah ready sebenarnya cikgu nak kongsi ilmu pada hari ini cikgu insyaallah ready alhamdulillah ya. tapi sebelum tu cikgu kita nak kena patuhi SOP yang telah pun ditetapkan jom saya nak bawa cikgu ke meja keramat saya ah ha, itu dia kita menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan kita memakai pelitup muka bila dah jaga penjarakan fizikal cikgu kita boleh buka kita punya face mask cikgu ah ha, okay, boleh dia. buka eh ha, kita buka kita simpan kalau kita ada case ataupun kita ada uh, tempat penyimpanan untuk face mask kita boleh masukkan ah yeah. ha, kan macam cikgu cikgu ha. ada juga <laughs> saya ada plastik ha, kan? anak saya ah <laughs> ha, itu yang comel tu ha, plastik anak pun boleh yang boleh. penting ada ataupun ha, kalau yeah. tak ada boleh lipat masuk dalam poket itu dia dah dah <laughs> masuk kita letak elok-elok kan kemudian Ha, itu dia boleh cikgu. Boleh boleh. Alhamdulillah itu dia. Ha, walaupun anak punya. okey <laughs> boleh letak ada ni cikgu. Okey. Alright kita nak terus dengan sanitasi tangan kita cikgu. Ha, saya mulakan cikgu. Ha, ini sama-sama kita nak memutuskan uh, rantaian COVID-19 dan juga kita nak membasmi, membasmi kuman kita kan. Ha, daripada terjangkiti dengan COVID-19 ini insya-Allah itu dia. Alhamdulillah baik cikgu. Ah ha, cikgu dah ready ke cikgu? Insyaallah ready. Ha hari ini bila dah buka pelitup muka ni nampak ganteng handsome cikgu kita yang bersama dengan kita hari ini insyaallah nak mengajar uh, subjek matematik yeah. ataupun topik lebih khususnya adalah fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Ah, ya yeah, tepat. Ah ha, itu dia. Yes <laughs> tepat. <laughs> tepat sekali cikgu bagi. Okey. Baik, uh, cikgu kita tak berdua yang mana kita akan ada juga pelajar-pelajar, uh, murid-murid -pelajar, uh, kita daripada SMK Danau Kota Kuala Lumpur yang bersama dengan kita untuk sesi pembelajaran kita. So kita nak uh, mengucapkan selamat datang kepada murid-murid daripada SMK Danau Kota Kuala Lumpur. Assalamualaikum. Apa khabar? Boleh oh. unmute a uh, mic. Apa khabar semua? Baik. Apa baik. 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 Hai, apa baik. itu dia kita ada baik. kita ada rakan-rakan eh daripada SMK Danau Kota Kuala Lumpur. Mungkin kita nak berkenalan dengan uh, semua murid-murid uh. satu persatu boleh kita mulakan dengan Khairul Zarifah, Khairul Azhar. Ya yes, ah, saya. Ass Assalamualaikum. Hai. Hai. <laughs> Okey, mungkin boleh perkenalkan nama. Nama saya Khairul Zarifa binti Khairul Azahar mm -hmm. dari sekolah menengah kebangsaan Danau Kota Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Itu dia dah ready nak belajar matematik ni. Khairul Khairul Zarifa dari ni ya. Sudah cikgu. Oh, dah cikgu. Ah saya saya jadi cikgu. Cikgu kita di sebelah ni. Saya ni <laughs> jadi ketua kelas saya ini. Ini ni. Ah ha, ketua kelas. Baik, kita teruskan dengan murid kita yang seterusnya. Uh, mungkin Iman boleh uh, perkenalkan uh, diri Iman. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Iman Khalis bin Muhammad Fadilah dan uh -huh. sekolah menengah kawasan Danau Kota. Itu dia. Alright, kita nak teruskan dengan uh, murid kita yang seterusnya, Hu Inki. Hmm. Hai, selamat sejahtera. Hai. Uh, nama saya Hu Inki dari SMK Danau Kota. Eh, SMK Danau Kota. Ah, saya mungkin Saya ingat ke terlupa nama sekolah tadi. Okey, kita teruskan Firas Syahmi. Assalamualaikum semua. Salam saya Muhammad Firas Syahmi dari SMK Dana Kota. Okey. Tu dia terusnya Samzi Jian. Hmm. Selamat sejahtera. Nama saya Samzi Sen dari SMK Dana Kota. Okay. Kita teruskan dengan Lu Ji Yang. Selamat siang semua. Nama saya Long Ji Yang dari SMK Dana Kota. Okey, semua dah ready ke nak belajar subjek matematik kita pada hari ini? Kalau dah ready, cuba thumbs up sikit. Ah, itu dia. Semua dah bersemangat kan? Okey, baik. Kita nak teruskan uh, dengan mungkin uh, kita nak teruskan dengan apa nama ni untuk apa nama ni kita panggil ada format peperiksaan hmm. nak diperkenalkan untuk SPM 2021. silakan Cikgu tengok. Hmm. Baiklah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua penonton di sana. Okey, seperti yang saya telah jadualkan di sini, ini merupakan format peperiksaan SPM matematik kod kertas 1449. Okey yang akan bermula mulai tahun ini. Ha. Okey, kalau kita lihat dekat sini format kertas dia nampak macam sama tapi ada berbeza sedikit dengan format sebelum ini. Yeah. Okey, kalau kita boleh lihat dekat sini kita ada kertas satu dan juga kertas dua. Okey, kertas satu ada 40 soalan. 40 soalan ni soalan apa? Soalan aneka pilihan. Ini bermaksud setiap satu soalan akan diiringi dengan empat pilihan jawapan. Tapi dalam empat tu satu saja jawapan yang betul. Ya. Ah, jangan salah lah. Kena <laughs> dekat kena situ. Pilihan ah, yeah, kena pilih yang tepat. Ya, kena pilih yang tepat dan kena jawab semua soalan. Berapakah masa yang diperuntukkan? Hmm. Okey, masa yang diperuntukkan untuk kertas satu dijawab adalah satu jam tiga puluh minit. Ah, dekat sini kita boleh nampaklah siapa kalau ada penonton yang dah lepas SPM menonton kat sini mesti rasa cemburu hmm. kerana masa ditambah. Selalunya Memang keluar dia operasi. Cikgu saya tak cukup masa. Cikgu saya frust. Sikit lagi saya nak dapat jawapan. Pengawas peperiksaan ambil kertas saya. Ah ha, tapi untuk format yang terkini ini kertas satu tambah 15 minit. Ha, <coughs> sebelum ni 1 jam 15 minit. 1 jam 15 minit, minit saja. Ah ha, tapi kali ini, tambah 15 minit jadi 1 jam 30 minit. Okey. Apa peralatan yang boleh dibawa di ke dalam deop operasi? Kalkulator saintifik lah. Ha, kalau kita lihat dekat sini saya ada bezakan eh untuk kertas dua ada pertambahan alatan tu. Ya. Yeah. Okey. Sekarang kita pergi dekat kertas dua. Mm -mm. Perbezaan yang ketara di sini adalah terdapat tiga bahagian berbanding yang sebelum ni hanya dua bahagian saja bahagian A bahagian B. Okey, uh, seronoklah bila tengok dekat sini. Seronok yang batch sebelum ni yeah. sebab dua bahagian saja. Mm -hmm. Ah ha, tapi yang batch mulai tahun 2021 ni. Ya. Yeah. Dia sedih sikit lah dia. dia ada bahagian C Dia, ada dia tambah satu Tapi balance lah cikgu kan Ditambah masa dekat kertas satu Ya yeah. Agar... <laughs> <laughs> Betul dia, dia ada kebaikan dekat kertas satu Ya. Yeah. Ha, tapi kertas dua tu dia balas balik lah <laughs> Dia macam tu Okey kalau kita lihat dekat sini kertas dua, kita ada bahagian A ada 10 banyak soalan ni 10 soalan 40 markah. Okey tapi janganlah ingat 10 soalan tu satu soalan sampai 5 6 7 tak adalah. Yeah. Dia akan dia akan susunlah susunan markah tu sehingga semuanya berjumlah 40 markah. Okey tapi bahagian A ni kita kena jawab semua. Ha bahagian yeah. A jawab semua. Okey bahagian A ni soalan dia nak kata senang pun tak juga lah kan. Kita tengoklah ras kesukaran dia nanti. Kemudian kita ada bahagian B. Ada lima soalan, 45 markah. Okey, cuba kalau tengok kat sini. Bahagian B. Lima soalan tapi 45 markah. Wajaran dia banyak kan? Ya. Yeah. Ah bila wajaran dia banyak, maksudnya satu soalan tu markah dia mesti besarlah. Ya. Ah bila markah dia besar, dekat sini dia akan bagi soalan yang kita panggil soalan berstruktur mana ada pecahan a b hmm. kena jawab satu-satu. Yang bahagian a tak ada. Ya. Direct saja. Tak apa kita akan tengok nanti bentuk-bentuk soalan yang mewakili bahagian-bahagian inilah. Okey, seterusnya bahagian c. Okey, bahagian c diberi dua soalan pilih satu saja. Ha, ya. okey. Tak ini tak kena jawab semua sekali. Yang Cuma. ini tak, yang ini jawab ya. satu saja. Ah ha, tapi banyak markah dia tu 15 ya, markah. 15 markah untuk dua soalan. Ah ha, untuk satu soalan Eh, 15 markah. Ha, ya. Kalau dua soalan 30. Ah ya. ha, nanti terlebih markah. Ha, ah sebab dia kertas satu 40, kertas dua 100. 116. Nanti kalau tambah lagi dia jadi 115 pula. Ah ya. ha, okey dia jadi macam itulah. Okey masa yang diperuntukkan untuk kertas dua 2, 2 jam 30 minit. Sama macam format KBSM yang sebelum ni. Ah ha, tapi untuk Uh, peralatan yang boleh dibawa ke dalam Dewan perpresan adalah kalkulator saintifik dan alatan geometri. Ketik. Alatan geometri ini macam pembaris mm, kan, mm. Uh, sesiku, protek terjang keluksa yeah. lah, macam itulah. Okey, uh, hmm. ini saja secara ringkas pengenalan hmm. untuk format terkini KSSM yep. yang akan dimulakan pada tahun ini. Ya, yep. ah. itu dia. Saya nampak ada dalam kalangan murid-murid uh, kita ni yang tersenyum lebar bila cikgu cakap ada tambahan 15 minit untuk kertas yang pertama tapi bertukar wajah bila yang kedua tu ada tiga soalan. Tapi apa apapun kejap lagi kita nak bersama dengan uh, cikgu Syamim untuk go through satu persatu ataupun kita nak cuba cek ataupun kita nak tengok belajar berkenaan dengan fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubat. Kita nak berhenti rehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Pada pendapat saya, subjek matematik SPM tahun ini agak sukar dan mencabar kerana ada banyak formula dan format baharu. Jadi, harapan saya selepas belajar matematik dengan cikgu Sabim ialah dapat memahami cara menggunakan formula dengan lebih mudah dan menyelesaikan cara menyelesaikan rumus matematik dengan lebih faham pandangan saya terhadap matematik adalah sangat mencabar sebagai calon SPM 2021 kerana format yang baru dan juga soalan kibat yang sangat banyak harapan saya selepas saya belajar matematik dengan Cikgu Syamim saya berharap saya dapat fahami soalan kibat kehendak soalan peperiksaan matematik nanti dengan lebih baik dan pada pandangan saya subjek matematik SPM agak susah dan menjabar sebab tahun ini silibus yang baharu saya pun sakit kepala dengan beli kerujukan sebab pilihan yang sikit di pasaran Cikgu Syamin adalah seorang cikgu yang berpengalaman banyak dalam mengajar matematik Kalau saya mengikut jejak cikgu Syamin, pastilah saya akan dapat keputusan yang cemerlang dalam matematik Didik TV KPM Dedeh TV KPM Kembali dalam road to success SPM 2021 The Didik TV insyaAllah dan kita nak teruskan bersama dengan uh, Cikgu Muhammad Syamil Ahmad Mustafa untuk sesi pembelajaran. Tapi tadi saya perasan waktu uh, bersama pandangan murid-murid ada yang kata sampai pening kepala Cikgu ni kan. Uh, Silibus yang baru ni. Tapi pening, apa, pening kepala, pening kepala juga SOP tetap kena jaga. Suka saya ingatkan diri saya dan anda semua di mana saja kita berada. Terus patut SOP memakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan juga lazimi ataupun ...menerap sanitasi tangan kita untuk membasmi kuman... ...ataupun elakkan daripada terjangkit dengan COVID-19. Baik, kita nak teruskan dengan sesi kelas kita, Cikgu... Hmm. ...untuk fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Silakan, Cikgu. Uh, baiklah, cuba kita tengok dekat sini. Tajuknya adalah fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pembeli ubah. Ini merupakan bab satu dalam matematik tingkatan empat. Ya. Yeah. Okey, uh, kalau saya juga dah sertakan tiga gambar dekat sini. Sebenarnya banyak lagi gambar. Okey kalau kita perasan yang pertama ni ah, cuba ah uh, cik Azza teka gambar apa ni yang pertama ni Itu gambar jambatan cikgu Betul tapi dekat mana? Uh, Terengganu. <laughs> <laughs> itu, ini itu namanya tembak. <laughs> Masih baik soalan tak keluar macam tu kan. Yeah. Okey ini jambatan Sri Gemilang dekat Putrajaya. Okey ah. saya ambil yang dekat dekat jelah mm -hmm. supaya kita nampak dekat mana kita nak pakai tajuk ni dalam kehidupan seharian. Okey, yeah. sebenarnya saya nak tunjukkan bentuk dia. Cuba kita lihat kembali eh, mm -hmm. bentuk dia tu. Ya. Yeah. Bentuk, bentuk macam ada lengkung tu. kan? Mm -hmm. Okey, macam mana dengan kabel elektrik ni? Juga melengkung. Macam mana pula dengan lintasan uh, atlet yang sedang melakukan lompat jauh ni? Juga lengkungan. Ah, nampak tak? Mm -hmm. Sebenarnya ini semua kita panggil dia parabola. Ah. Dan parabola itu boleh Okey, boleh ditulis dalam fungsi atau persamaan kuadratik. Ha, bentuk ya. nilah. Ah, ha, ya. itu yang kita panggil kuadratik ni. Okey, tak apa, tak apa membuang masa, kita lihat ya. apa yang cikgu akan tunjuk dekat sini untuk kali ini, cikgu akan terangkan ada empat standard pembelajaran yang kita kena capailah eh. Ya. Okey, yang pertama, boleh yang semua yang penonton ni boleh mengenal pasti dan menerangkan ciri-ciri ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Lepas tu kita akan pergi yang kedua. Murid boleh kenal pasti fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu. Dan seterusnya memerihalkan ciri-ciri fungsi kuadratik. Ya. Ha. yang ketiga, murid boleh menyiasat dan membuat generalisasi tentang kesan penambahan nilai A, B dan C ke atas graf fungsi kuadratik F dalam kurungan X sama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Dan yang terakhir, Okey, yang terakhir, murid boleh membentuk fungsi kuadratik berdasarkan suatu situasi dan seterusnya menghubungkaitkan dengan persamaan kuadratik. Bila habis semua ni, okey, cikgu akan tunjuk soalan berbentuk peperiksaan lah. ah, supaya lebih jelas tentang format tadi. Ya. Okey, boleh kita mulakan? Silakan cikgu. Okay. Baiklah, yang pertama, mengenal pasti dan menerangkan ciri-ciri ungkapan kuadratik dalam satu pembeli ubah. Baiklah. Untuk perkataan pemboleh ubah ni kita dah belajar. Okey, cikgu pasti semua sekali sudah belajar semasa di tingkatan 2 di menengah rendah. Okey, apakah maksud pemboleh ubah? Ia adalah uh, perwakilan atau kita boleh cakap dia adalah huruf atau simbol. Uh, kalau perasan, cikgu ada letak huruf X kat situ. Yeah. Uh, itulah pemboleh ubah. Hmm. Uh, di mana ia mewakili satu kuantiti yang uh, boleh berubah nilai dia. Uh, itu adalah masuk pemboleh ubah. Okey, sebelum kita mulakan, uh, yang ini macam kita ingat semula. Mendengar rendah, kita dah belajar apa? Okey, yang pertama, kita ada ungkapan X tambah 3. Apa nama dia? Yang kedua, apa nama dia? Dan yang ketiga, apa nama dia? Okey, cikgu rasa cikgu nak tanyalah murid cikgu. Ya, yep, siapakah uh, yang akan menjawab persoalan ini? Siapa ya? Cikgu jem, rasa jem, jem. nak pilih Iman. Okey, Iman. Sila uh, Iman. Iman. Uh, ungkapan yang pertama itu uh, Ungkapan linear. yang kedua pula uh, ungkapan kuadratik dan yang ketiga pula uh, ungkapan kubik. Ah, okey. Kalau kita lihat betul jawapan dia eh. ketiga-tiganya -tiga betul. Uh. Wah, Iman dah study dulu ke ni? <laughs> <laughs> okey. Ah, sebenarnya cikgu tak tak sangka Iman boleh jawab yang ketiga tu uh -huh. sebab yang ketiga tu tak diperkenalkan lagi. Oh, ha, okay. okay. Untuk ungkapan linear ni, mereka semua dah belajar lah ni. Semua yeah. murid kat Malaysia ni mm. dah belajar semasa di tingkatan tiga. Mm -mm. Ah, ha, yang kedua tu ungkapan kuadratik yang hari ni kita baru nak masuk dan yang ketiga uh, adalah ungkapan QB. Okay, Maksudnya so Iman dah buat dah study siap-siap uh. siap dah kan uh -huh. waktu sebelum uh, live ni. Ah ha, itulah. Hmm. -mm. Uh, okay. Baguslah tu. Bagus satu bagus sebenarnya. Yeah. Ah, Perlu dicontohi. Ya, yeah. persediaan awal. Ya. Yeah. Okey, sekarang kita tengok pula ungkapan kuadratik dalam satu pembalik ubah. Okey, tadi cikgu dah terangkan maksud pembalik ubah kan? Hmm. Pemboleh ubah tu simbol atau huruf yang mewakili suatu kuantiti. So kalau kita lihat dekat sini, bila dia cakap satu, maksudnya ada satu huruf atau simbol sajalah. Dalam kes ni, x yang dipilih. Ya. Yeah. Ah macam tu. Okey, yang bawah ni Nanti dulu. Yang atas ni dulu. Yang besar ni. Okey. Lepas tu kita kena tengok. Untuk pembeli ubah yang X itu, kuasa tertinggi bagi pembeli ubah X ialah 2. Ha, tak boleh lebih. Tak boleh kurang. Okey. 2. Itu adalah untuk kuadratik. Okey. Sekarang kita lihat ada beberapa contoh di bawah. Cikgu akan tunjukkan contoh yang pertama ni. 4 tolak U kuasa 2. Ada berapa pembeli ubah? Ada 1. Apa dia? U. U. Apa kuasa tertinggi? Dua. Adakah ia ungkapan kuadratik dalam satu pun boleh ubah? Ya. Ah, ha, betul. Yang ini yang betul. Yang kedua, betul juga. Yang ketiga, betul juga. Okey, yang terakhir, yang ini cikgu dah letak warna merah ni. Bingkai dia warna hmm. merah. Okey, yang ini cikgu nak tanya murid cikgu juga. Okey, apa kata... Uh, Firas boleh tak Firas jawab yang ni? Adakah ia ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah? Firas? Bukan cikgu. Bukan? Kenapa? Cikgu nampak ada kuasa dua dekat situ? Kenapa Firas? Sebab uh, punca kuasa 3M adalah M kuasa 1 per 3 dalam bentuk indeks. Jadi 1/3 bukan nombor bulat. Ah, okey baguslah jawapan Firas tu. Betullah Ayah, yang ini. Wow. Saya pula suspend <laughs> tadi menunggu betul ke <laughs> salah <laughs> jawapan ni. Yang ya. ini sebenarnya mereka belajar semasa di tingkatan 3. Baguslah itu bab 1 juga. Ya. Ah uh -huh. di mana punca kuasa 3 bagi m ni boleh ditukar bentuk kepada m kuasa 1/3. Okey. Ah, macam nilah eh contoh. Kalau saya boleh conteng dekat sini uh -huh. eh. Boleh-boleh. Boleh Okey. Yang ini, kawasan ini. Mm -hmm. Kita boleh ubah ke dalam bentuk M kuasa 1 per 3. Okey. Kenapa tak keluar ni? Haa, ah, itu dia. Alamak, tulisan. <laughs> hmm, tak apalah. Ini M kuasa satu per tiga lah ni. Okey, satu per tiga ni, apa yang Firas cakap tadi, dia yeah. bukan nombor bulat. Mm -hmm. ah, sebenarnya, cikgu tak sangka dia cakap nombor bulat tu. Ingatkan mm. dia nak cakap, cikgu, ni pecahan. Mm -hmm. ah, yeah. Dia sepatutnya nombor bulat saja Macam ni kan, dua. Yeah. Yang ni tak ada apa-apa, ni satu. Mm -hmm. Maksud dia, mm -hmm. macam tu. Dia tak boleh pecahan macam ni. Betul lah, mm -hmm. apa yang dia cakap tu betul. Ini bukan ungkapan kuadratik. Itu dia. Okey. Seterusnya, kita tengok. Tadi kita nampak ada satu pembeli ubah. Okey, dalam kes ni cikgu letak X. Tapi lepas tu cikgu menyusun dia jadi macam ni. Okey. Kita ada AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Senang saja nak ingat dia. Eh. X kuasa 2 depan sekali. Ha, okay. Kalau dia nilai depan dia ni, katakan yang A e ni, cikgu beritahu A e tu apa nilai dia negatif pun tak apa. Letak je di hadapan sekali. Kemudian kita susun kuasa satu di tengah dan tak ada kuasa. Maknanya tak ada X langsung di belakang. di belakang. Okay, ini nama dia ungkapan kuadratik, kuadratik. dalam bentuk bentuk apa? Bentuk am. apa tu? Bentuk am. Ya, ha. yeah, bentuk am. Okey. AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Di mana A dan B merupakan perkali dan C adalah pemalar lah. Pemalar tu nilai saja. Okey, cuba kita tengok contoh dekat bawah tu. Okey, cikgu dah sediakan 3 tambah 4X kuasa 2 tolak 7X. Cuba perhatikan perbezaan bawah ini, persamaan mm -hmm. di bawah. Eh, minta maaf, ungkapan eh. Ha, ini bukan persamaan, ini mm -hmm. ungkapan. Okey, nanti cikgu ceritakan kenapa dia bukan persamaan. Dengan ungkapan di atas ini. Apakah beza dia? Kedudukan. Kedudukan kuasa 2 lihat di tengah, sepatutnya di hadapan hadapan sekali ah ha, betul lepas tu 7x ha 7x di sepatutnya di, di tengah. tengah ha, ha. nampak ai ha, macam flashback je ni ha. <laughs> terkenang zaman sekolah eh ha, okey zaman sekolah <laughs> ah ha, macam inilah hasil dia sebenarnya yeah. dan 4X. 3 di belakang sekali cikgu eh yeah, ya 3 dekat ini. belakang sekali ah ha, so bila kita lihat dekat situ maksud perkali tu dia adalah benda yang dikalikan dengan x ha, apa yang didarabkan dengan x contoh Tadi kan kita belajar... X kuasa 2... Perkali dia adalah A. Ha, so, A kita ambil saja. Siapa depan dia? Kalau dia 4 macam ni... 4 ambil 4. Kalau dia negatif 4... Ambil negatif 4. Ha, macam B... Tengok. Ha, selalunya eh... Selalunya masalah murid sekarang ni... Dia cuma ambil nilai dia saja. 7. Sepatutnya kena ambil simbol sekali. Negatif 7. Baru betul. Kalau tidak nanti... Subtopik seterusnya... Kita akan ada masalah lah. Ya. Okey, dan yang terakhir itu tiga kan? Ah, yang ini bukan negatif sebab tu saya tulis tiga saja. Alright. Okey, sekarang jika dah faham tentang bentuk am, apa kata yang kuis ni cikgu nak pilih murid cikgu juga? Siapa yang bertuah? Eh? Uh, N key boleh tak? N key, N key boleh tak? Jauh, tolong penonton Penelitik macam mana cikgu. nak? Ah, ha, macam mana nak susun ni ke dalam bentuk am? Empat tolak u kuasa dua. Uh, dalam metode am negatif u kuasa 2 tambah 4 okey negatif u kuasa 2 tambah 4 apa yang enki cuba buat dia cuba letakkan pemboleh ubah u kuasa 2 ni di hadapan, hadapan. betul lah di ikut syarat lah nampak ya. tak walaupun ada negatif hmm. tak ada masalah letak di hadapan kemudian 4 jadi tambah 4 okey uh, cikgu tuliskan kat sini u kuasa 2 tambah empat. Ha, Okey. Negatif kan? Ha ya. itu. Ah ha, ini yang Enki cakap tu. Okey. Tapi kan dekat sini kan. Cuba eh uh, PU tunjukkan saya siapa yang hilang eh? Yang tak ada. X. Ah ha, kalau tadi X yang ni U. U. Nampak tak? Ha U. Ya. Mana U hilang? Ah ha, itu tak, maksud... Kita tak dapat angka U tu. Ah ha, maksudnya mm -mm. Yang U kuasa 1 kan? Tak ada ya. kan? Mm -mm. Ha, apa maksud dia? maksud dia B dia kosong lah. Ya. Ataupun sifar lah. Kita I panggil sifar lah. Eh. Ha. Okey. Itu U. maksudnya. Ha, tak ada mm. masalah. Ini masih ungkapan kuadratik. Ya. Okey. Seterusnya. Kita pergi ke subtopik kedua. Mengenal pasti fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu. Dan seterusnya memerihalkan ciri-ciri fungsi kuadratik. Baiklah. Tentang hubungan ni kan. Haa... Uh. Sebenarnya murid-murid yang batch tahun ni sebenarnya mereka baru belajar hubungan ni. Baru dimasukkan dalam sukatan. Okey, tingkatan 2. Ya. Ah, okey. Dimasukkan uh, untuk uh, ya, yang lima. baru uh, ya. Berbanding dengan format sebelum ni KBSM ya. tu tak ada. Ya. Ah, benda okay. tu tiada. Okey, so mungkin ini penonton pun cikgu yakin dah lupa dah ni. <laughs> okey. <laughs> tingkatan 2 <dua>, cikgu. <laughs> ah, tingkatan 2 kan. Ya. Okey, sekarang kita lihat dekat sini. Ini bentuk parabola cikgu cakap tadi. Ya. Boleh diwakilkan dengan ungkapan kuadratik. Okey, lepas tu kita pergi kepada fungsi pula. Uh mm -hmm. apa perbezaan dia dua ni? Yang ungkapan ini, dia cuma tulis dalam bentuk am. 4x kuasa 2 tolak 7x tambah 3. Tapi fungsi kuadratik ada subjek di depan. Iaitu f dalam kurungan x sama dengan. Ah ha, Itu fungsi. Adik F kan? Ya. Ha, fungsi lah tu. Ya. Ha macam tu. Ah oh, okay. ha, dia ada sama dengan dekat situ. Yang ni ada sama dengan? Langsung tak ada. Tak ada. Ha, yang bawah tu fungsi. Okey, sekarang kita tengok. Cikgu terus beritahu bahawa ungkap uh, fungsi kuadratik, graf fungsi kuadratik ini mempunyai uh, hubungan banyak kepada satu. satu. Apa maksudnya? Tengok eh, macam mana kita nak lihat ataupun menghubungkan hubungan ni. Yang pertama, apa-apa nilai dekat paksi X, apa-apa nilai dekat paksi X, kita anggap dia sebagai objek. Ya. Yeah. Okey. Apa-apa nilai pada paksi Y ataupun dalam kes ini FX lah. Eh, ini F dalam kurungan ya. X. Ah, ha, yang ini mm -mm. image. Image. ah, ha, mm -mm. objek image. Ya. Yeah. Okey. Macam kita, muka kita kan? Mm -mm. Objek, tengok cermin, nampak image. image. Ah, ha, simple macam tu. Ya. Yeah. Okey, sekarang kita tengok. Kalau cikgu letak satu pembaris secara mengufuk macam ni. Okey. Kita lihat. Cikgu buat satu garisan warna merah tu. Okey, buang pembaris sekejap. Ah. Perasan tak? Garisan ini telah memotong graf ni pada dua titik. Ya. Ah, kiri dengan kanan. Lepas tu yang sebelah kiri X sama dengan sifar. sifar. Dia turun dekat situ. Sebelah kanan yang ni cikgu kirakan je lah. Okay. X sama dengan 7 per 4. Ha. Okay. X sama dengan 7 per 4. Pelik kan? Macam ya. mana boleh ada dua nilai X tapi dari ketinggian yang sama? Ya. Ha. Ini bermaksud kalau dari segi koordinat, cikgu kira koordinat eh. Contoh, koordinat dekat sini. Kawasan sini. Okay. 7 per 4 dengan 3. Ingat lagi tak tadi? Ya. Apa-apa yang mewakili X sebagai ob y eh, objek. Y sorry. Ha, ob objek sebagai ini. image. Ya. Ha, tak apa. <laughs> Okey, macam ni pula kita buat lagi. Objek dia kosong kan ataupun sifar, image dia tiga. Ha. Nampak kan dekat sini? Ya. Kenapa tiga ulang benda yang sama? Mm -mm. Ah, ha, maksudnya objek yang berbeza tetapi memberikan imej yang sama. sah sama nampak tak itulah maksud banyak maksudnya ada kepada dua satu. objek kepada satu satu tu satu imej lah ha, sekarang dah ingat dah okey sama juga uh, kalau kamu tak nak pilih garisan ni boleh buat garisan lain contoh macam ni ha tu ada garisan hijau bila turun masih ada dua nilai x ha. eh ha, yang ni pun cikgu tak kira lah cikgu nak tunjuk dia akan tunjuk dua nilailah berbeza yeah. tempat dia. Okey, sekarang bentuk graf fungsi kuadratik. Uh, bentuk dia tadi cikgu dah bagi tahu dah bentuk dia adalah bentuk parabola. Okey, kalau susah sangat lengkuklah kita panggil lengkuk. Mm -hmm. Okey, tapi ada tak perbezaan lengkuk ini dengan lengkuk ini? Cuba kita tengok betul-betul. Dekat sini lengkuk dia dia ke bawah dia macam atas. ke bawah kan? Ha -ha. Dia macam ke bawah, okey so ada titik warna hijau cikgu letak. Yeah. Okey yang hijau tu maksud dia dia apa? Dia terletak paling ren rendah. rendah. Kedudukan yang paling rendah kita panggil minimum. Ah ha, kemudian. Okey yang ini mana lengkung dia? Di atas. Atom, ha okey. Cuba kita tengok eh. Ah ha, tu pak cik cikgu buat. Ya. Yeah. <laughs> ha itu dia. Nampak tak? Ke atas. Ya. Yeah. Kemudian dia akan turun balik. Ah ha, okey. So apa perbezaan dia ni? Yang ya. pertama, mm -mm. bentuk dia kan. Mm -mm. Ini bentuk kuadratik dengan titik minimum sebab paling rendah. Ini bentuk kuadratik dengan titik maksimum. Ha, tu nampak tak? Paling tinggi ha. titik okay. tu, dia ada titik maksimum. Ha, macam mana nak bezakan dia? Tengok A. Kan tadi kita dah kenal siapa A, siapa B, siapa C. Betul. Ah itulah dia kegunaan dia. Ah, so yang yang uh, di sebelah kiri ni adalah uh, titiknya di bawah, titik minimumnya di bawah, ya. yang di sebelah kanan titik maksimumnya di atas. Ah. ah itu dia. Baik cikgu. Kejap lagi kita nak sambung kenaan dengan uh, fungsi dan juga apa nama ni fungsi kuadratik dan juga persamaan kuadratik dalam satu pembeli ubah ni, tapi kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Ya. Ah kita nak bagi peluang cikgu Amir Fakhijah. <laughs> Kemudian kita akan sambung balik jumpa selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam road to success SPM 2021 di Didik TV dan kita masih bersama dengan uh, Cikgu Muhammad Syamim Ahmad Mustafa tapi sebelum tu suka saya ingatkan uh, kita semua untuk terus patuh pada SOP penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter uh, pemakaian face mask ataupun pelitup muka dan juga lazimnya ataupun kerap sanitasi tangan kita. Baik Cikgu kita nak sambung kita punya kelas kita dengan fungsi dan persamaan kuadratik dalam uh, apa nama ni 1.2 ubah Ah, ha, selaka dia Okey, baiklah. Sebentar tadi, uh, saya dah cakapkan tadi, ya. Yeah. Untuk graf dengan titik minimum, mm -hmm. nilai a mesti lebih besar dari sifar. Maksudnya, yeah. a itu mungkin 1, 2, 3 dan seterusnya lah. Mm Heeh. -hmm. Okey. Untuk graf fungsi kuadratik dengan titik maksimum, yeah. Nilai a mesti lebih kecil. Lebih kecil tu nombor dia apa? negatif. Nombor negatif bijak. Mm -hmm. Bagus. Okay. <laughs> ha Okay, Ha mungkin dekat sini nampak tak ada 4x kuasa 2 kan? Yeah. A dia 4. Mm -hmm. Tapi mungkin dekat sini A dia mungkin negatif -2. Mm. Ah, ha, macam tu. Okay, sekarang uh, kita lihat okey mm -hmm. cikgu ada kuis kat sini huraikan bentuk graf bagi fungsi kuadratik. Okay, kita ada dua soalan. Yang pertama dengan yang A ni yang kedua yang B lah. Ya. Yep. Okey, dua-dua tu sebenarnya ada trik tu eh. Kalau tengok betul-betul ada perbezaan dia. Cikgu tak nak sebut perbezaan apa, mm -hmm. tapi cikgu nak murid-murid cikgu di sekolah cuba tengok dulu. Okey, get ready. Cikgu nak pilih siapa eh? Siapakah gerangan? Ha. Ya, serius. Ini? Serius ni. <laughs> uh, G yang. Ji Yang. Soalan A, cuba jawab soalan yeah, A. Ya. Yeah. Aa, nilai A sama dengan negatif 1. Oleh itu, bentuk graf ialah graf fungsi kuadratik dengan titik maksimum. Ah, Ji Yang cakap tentang nilai A kan? Bagus. Maksudnya dia dengar jelas dekat situ. Ya. A sama dengan negatif 1. Okey. Mm -hmm. Maksudnya... A itu kurang daripada sifar, kan? Ya. So itu adalah graf kuadratik titik maksimum. maksimum. Bagus. Okey. Yang soalan B, Soalan B, Sam ada tak? Okey, Sam. Soalan B. Silakan, Sam. Nilai A sama dengan negatif dua. Ha? Maka bentuk graf ialah graf fungsi kerajatik dengan titik maksimum. Ya ke Sam? Cuba tengok semula. Cuba semak semula. Apakah nilai A dia? Ha. Nilai Sam? A negatif 2. Negatif 2 ke? Tak ada negatif 2 lah Sam. Nilai X 2. Ha, cuba D tengok oh, tu. Oh, 3. Oh, tak jelas dia? 2, 2. 2, okey. Ha. <laughs> Kalau 2 dia, macam mana graf dia? Macam mana Sam? Uh, graf dia titik minimum. Ah bagus. Itu dia. Ha. Ah, Okey. Mungkin mungkin Sam, Sam sedikit confused oh. tadi, cikgu. Ah bukan bukan Sam tak tahu tapi Sam confused tadi, saya rasa. Hmm. Mm -mm. Nak sebut positif negatif tu kan. Mm -mm, ah betul. mungkinlah. Okey. Betul sikit. Itu Okey. Terima kasih eh. Sam. Ha terima kasih. Inilah dia yang Sam sebut tadi. A itu sama dengan 2, dia melebihi daripada sifar, maka ya. graf kuadratik dengan hmm. titik minimum. Minimum. Okey, seterusnya, paksi simetri. Okay, ini juga ciri-ciri dalam uh, graf fungsi kuadratik. Lah. Apa itu paksi simetri? Okey, cuba kita lihat dekat sini. Warna merah ni, garisan putus-putus ini, -putus kita namakan dia sebagai garisan paksi simetri. Simetri. Okey, senang saja. Paksi simetri, kita boleh Uh, olah dia sebagai garis yang selari dengan paksi y yep. dan melalui titik minimum atau maksimum. Ha, tapi kalau susah sangat cakap je paksi ini adalah garisan yang membahagikan graf fungsi kuadratik kepada dua bahagian yang sama besar. Hmm. Ah ha, macam tu kan nampak macam sama besar kan? Ya. Yep. Ha, ah itu saja. Okey tapi sebabkan Uh, kita punya fungsi ini Agak sukar kan Macam mm -hmm. tadi dah mengelirukan Sam tadi kan yeah. okay. Kita akan dibantu Dengan satu persamaan tau okay. Persamaan dia macam ni X sama dengan negatif B Per 2A Siapa X ini X ini adalah Mana-mana titik dekat pasir X Macam mana nak tahu Kena kenal siapa B Nilai B Siapa yeah. nilai A yang tadi Yang kita dah buat tadi Okey So, kalau dalam kes ini, siapa A kita? Empat. Siapa B kita? Negatif, Negatif tujuh. tujuh. Siapa C kita? Tiga. Tiga. Oh, cikgu tak ada C. Okey, tak apa. So, tengok A dan tengok B. Maka, bila masukkan ke dalam rumus, okey jangan pening kepala. Ada kalkulator. Ya. <laughs> Guna kalkulator. jangan saja. Ya. <laughs> yeah. Okey. Kemudian, itulah garisan tu. Inilah hmm. persamaan bagi garisan paksi simetri. simetri. Okey, sekarang cikgu bagi satu fungsi. Ha, nampak macam susah sikit sebab nilai A negatif. Mm -hmm. Ha, kali ini, apakah persamaan paksi simetri bagi fungsi F dalam kurungan X sama dengan negatif X kuasa 2 tambah 6 X? Okey. Okay. Uh, Siapakah murid cikgu? yang akan menjawab? Ah, ha, ha. siapa eh? Kita tengok yang tunduk je. Zarifah boleh tak Zarifah? Macam mana Zarifah? Ah, uh, x sama dengan 3. Ui, laju. Wah. Wah. Saya saya gunakan rumus Tegu negatif B per 2A. Ah, siapa B? 6x. Uh, sorry, 6. 6, okey. Siapa siapa nilai A? Apakah nilai A? Negatif 1. Ah, bagus. Ah. Okey, bagus satu. Jawapan dia apa tadi Zarifa ulang balik? X sama dengan 3. 3. Ha. Ah. X sama dengan Okey. Okey, seterusnya kita masuk sub topik ketiga. Okey, menyiasat dan membuat generalisasi tentang kesan penambahan nilai a, b dan c ke atas graf fungsi kuadratik mm -hmm. f dalam kurungan x sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Kita lihat dekat sini macam tadi, kita kena tahu nilai perkali untuk x kuasa 2 iaitu nilai a, lepas tu nilai b, b lepas nilai c. c. Apa jadi kalau kita tukar-tukar nombor dia? Aa, apa jadi dekat graf tu sendiri? Aa, inilah yang berlaku. Eh. Untuk pemala A ini, dia mewakili bentuk dengan saiz. bentuk yang tadi kita belajarlah, bentuk dengan titik minimum. Yeah. Satu lagi, bentuk kuadratik dengan titik Maximum. maksimum. Aa, yang tinggi tu. Mm -hmm. B pula mewakili kedudukan paksi simetri. Yang Zarifah baru jawab tadi. Mm -hmm. okay, dan yang terakhir, C adalah kedudukan pintasan Y. Okay, senang saja ni kita tengok. Okay, yang pertama, ini fungsi dia. Tengok A saja, eh. kita tunjuk A saja. A adalah 4 4. 4 positif kan? Ya. Maksudnya titik, titik titik minimum. Minimum, rendah, paling bawah sekali. Mm -hmm. Ah ha, inilah graf dia. Okey, kemudian apa jadi kalau A tu, okey, cikgu tak nak tukar negatif nanti semua tahu dia titik maksimum pula. Ya. Okey, apa jadi kalau A tu? Tengok eh, A cikgu tanya A sama dengan 8. Ha nampak tak? A tadi 4, ya. sekarang A tu jadi 8. Hmm. -mm. Apa jadi? Graf dia akan jadi macam ni. Ha dia hmm. nampak macam menguncup. Dia nampak lebih tak? ke bawah. lagi. Ha, ni. dia bukan ke bawah, dia macam dia dia macam nak tutup. Ha, ha. macam menguncup kan dia macam mm -mm. kita panggil mengecut macam ya. tu kan. Ha, -ha. ha, sepatutnya kelebaran dia macam ni. Ya. Sekarang lebih, hmm, -mm. kurang lebar kan? Macam tu. Okey. Kalau macam ni, macam mana kita nak buat kesimpulan? Nilai A4 ni bertambah pula. Okey, ya. apakah kesimpulan dia? Siapa boleh bagi tahu? Jiang uh, boleh tak Jiang? Ke Junzi? Ha, ah, siapa nak? Junzi senyum. Ha, ah. Junzi, ah, Junzi, ah. Junzi, Junzi, ya. Junzi, macam nak, tunggu turn dia. Ah. <laughs> Okey Junzi? Baguslah Junzi. Simpelannya adalah semakin kecil nilai A, eh, semakin lebar dan kok graf fungsi kordatik dan sebaliknya. Ah hmm. bagus. Okey saya ulang balik hmm. apa yang Junzi sebut. Semakin kecil, kecil nilai, nilai A, A, semakin kembang. Ah semakin lebar, ah. lengkuk. Graf. So kalau lebih tinggi nilainya maka akan lebih mengecil um, ataupun ah, Menguncuk macam tu. Ah itu dia. Okey. Mm -hmm. Susah ke nak ingat? So far yang ni saya mudah ingat cikgu. Mudah ingat. <laughs> Ada tak <laughs> kalau terlupa macam mana nak ingat? Ah kalau rasa okey, kalau Yap. terlupa saya bagi tips Tip. lah. Ha. Okey, kita ada jari. Jari kita macam lengkung macam tu kan? Ya, yeah, betul juga. Ha. So kita boleh anggap dia macam kuadratik lah. Ha, Okey, okay. so kita boleh anggap ini satu, mm -hmm. dua, tiga, empat, lima. Mm -hmm. Boleh tak? Satu, satu, dua tiga, empat, dua, tiga, empat, lima. Mana angka yang paling besar? Lima. Lima, ha. yang ini. Yeah. Mana angka yang paling kecil? Satu. Saiz dia macam mana? Besar. Besar? Ha angka kecil yep. size besar besar yep. ah ha. dalam kes ni a eh. kecil tapi size besar lebar ah ha. ha. itu saja kalau lupa tengok jari sendiri jangan termenung <laughs> <laughs> itu tapi eh. dah ada boleh gunakan jari sendiri. Mm. ya ha itu dia jangan risau mm -mm. semua anggota badan boleh bawa masuk tak <laughs> apa <dengan laughs> perasaan okey okey seterusnya ini adalah secara apa kita panggil penyataan yang lah mm -hmm. semakin kecil nilai a semakin lebar lengkok graf fungsi kuadratik dan sebaliknya. Mm -hmm. Okey, seterusnya paksi simetri. Okey, ini yang Zarifah dah buat tadi. Yeah. Dia dah buat, okey. Rumus sini kita gunakan semula kita dapat nilai. Okey, kita dapat nilai. Okey, macam mana? Kita tengok dekat sini. Nilai x dekat paksi x lah. Ya. Yeah. Okey. Sini sifar. Asalan, ke sebelah kanan positif betul, ke sebelah kiri negatif. negatif. Ni positif ke negatif? Ini positif. Positif tak kisahlah dia 7.8 ke, yeah. apakah nombor dia perpuluhan ke apa ke? Kalau dia positif, dia dekat mana? Kanan sebelah ke kiri? Kanan. Di sebelah, sebelah kanan. kanan. Okey, so macam ni lah kan? Ah, Napa tak? Macam ni dia bergerak tu. Ah itu dia di sebelah kanan. Itu saja. Okey, sekarang uh -huh. ini bentuk graf kita dan ni paksi simetri kita. Selesailah. Okey? Jelas? Okey, Sekarang cik. sedikit sajalah yang ini macam suka-suka sajalah. Cikgu ya. paling suka kalau semua penonton gunakan rumus ni untuk mengetahui kedudukan paksi simetri. Uh -huh. Berbanding trik yang cikgu akan tunjuk selepas ini. Okey, cikgu akan gunakan mini leaf ini <laughs> oh. love. <laughs> Alright. Ah, macam ni kan. Okey. Apa yang berlaku dekat sini? Dia macam ni lah. Eh. Contoh. Ini 7.8. Okey, kita ambil dekat sini lah. Nilai B. Negatif 7. Ah, nilai dia kecil lah. Okey. Oh, lama. Negatif tujuh, macam mana cikgu nak terangkan ni secara ah. pantas? Senang cerita, Okay. semakin besar nilai tengok ibu jari semakin mm -hmm. besar nilai ke kanan kan ke kanan mm -hmm. nilai besar b itu, yang ki yang jari telunjuk ni ke kiri yeah. ha maksudnya pasti simetri akan bergerak ke kiri ah ha, okay. itu trick dia ha tapi syarat dia e tu positiflah mm -hmm. ha untuk a negatif lain pula lain cara pulak. dia ha, so paling mudah guna rumus ni so adakah kalau a negatif tu mini-love tangan sebelah kiri Ah, tak boleh juga. Tak boleh juga. Tak boleh juga. Tak, tak, tak boleh juga. juga. <laughs> juga. Ah, Okey. Okey, cikgu. Baik. Baiklah. Sebab so, okay. tadi cikgu tunjuk kalau mini love ini uh, uh, di sebelah kanan kita adalah yang besar. Hmm. Dan kalau di sebelah kiri adalah nombornya semakin mengecil. Lah. Ya. Yeah. Ah, itu dia. Ah. Baik. Okey. Yang terakhirlah. Yang ini sepantas kilat saja. Mm -hmm. Nilai C. Dekat mana graf tu potong pada CY. Tengok. Yeah. Dekat sini C kita tiga. Nampak tak? Ya. Yeah. Tiga. Nampak tak? Graf ni pergi dekat 3 mm -hmm. Saya tukar Persamaan ni saya tukar Saya tukar kepada ini Ada C ke tak? Cuba Cik Azhar tengok, ada C ke tak? Tak ada ha, Tak ada? Tak ada mana? C berapa? C kosong ha. Ataupun sifar So, bila dia sifar, dia dekat mm. mana? Tu, graf dia ah, Dia potong okay. sifar juga, tapi dia dekat bawah yeah. Okey, saya tukar lagi satu Ha ni C dia berapa? C dia 7 7, so mm. graf dekat mana? graf dia dekat atas sikit dia akan naik atas hmm. lebih tinggi dari tiga ni lah tujuh ah, kat sini itu. lah yep. Ah, okey, itu saja dan yang terakhir ni mm -hmm. mungkin selepas ni kot. Ah, ah kita Okey, akan... itu dia. Okay. Alright, kita ready eh. Cikgu dah bagi tips eh? tadi ada kuis. Ah, ya, kita nak dengar ataupun kita nak tengok ah sudah, studio -sud, ataupun murid-murid kita menjawab soalan kejap lagi tapi kita bagi dia ambil nafas dulu, bagi dia hadam dulu. So selepas ini kita akan menjawab persoalan tersebut. Jangan ke mana-mana selep kembali selepas ini. Dedek TV KPM Didik TV KPM Dalam Road to Success SPM 2021-2021 Baik kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Muhammad Syamin Ahmad Mustafa Silakan Cikgu Baiklah Yang ini secara ringkasnya ya Soalan dia Antara graf fungsi berikut Manakah yang mewakili fungsi kuadratik ini? Ha, F dan kurangan X sama dengan negatif X kuasa 2 tolak 4X tolak 1. Ya. Okey. Mudah-mudahan cikgu dah Dasar sedia? Cuba lihat. Bentuk sama je semua ni. Mm ha, -hmm. ah, okey, Iman, boleh tak Iman? Boleh go. Ha, ah, okey, cuba Iman jawab. Uh, okey, uh, nilai A dia adalah negatif 1. Itu dikurang daripada daripada di kurang daripada sifar. Maka bentuk dia perlulah uh, bentuk graf kuadratik dengan titik maksimum jadi semua ni dia di sini semua ni betul. Ha semua ni betul. Tengok pada B. <laughs> Okey. <laughs> pilih satu uh, je man. Dah uh, pilih daripada B. <laughs> B dia. Ha. Oh. Okay. B. Okey nilai B dia. Nilai B dia uh, negatif 4. Uh, bila saya kirakan paksi simetri dia, uh, X sama dengan negatif uh, 2. Okay. Jadi graf uh, dia uh, mestilah di bahagian kiri bahagian kiri paksi y. Ah uh, mm -hmm. dia pula adalah uh, negatif uh, satu. Maka jawapan dia adalah B. Ha ah, okey jawapan mm -hmm. dia adalah B. Okey cikgu suka eh jawapan daripada Iman. Mm -hmm. Dia tunjuk bentuk yang pertama yang kedua dia bagi tahu B pula. Yeah. Apa kesan dia? Dia berada di sebelah kiri. Dia mm -hmm. guna rumah yang Zarifah pakai tadi. Mm -hmm. Okey yang terakhir dia memotong pada negatif 1 negatif 1 kat bawah itulah. Itu. Ah dia. macam tu okey. Bagus. Okey sekarang hmm. sub topik terakhir membentuk fungsi kuadratik berdasarkan suatu situasi dan seterusnya menghubungkaitkan dengan persamaan kuadratik. Okey tadi ungkapan lepas tu fungsi. Nampak tak beza dia ya. ada f dalam kurungan x. Last sekali persamaan, persamaan yang terakhir. Kwadratik. Ha. Persamaan tu ada sama dengan sifar. Ya. Itu je perbezaan dia. Hmm. So, kita kenal dulu, dah kenal kita tengok graf kita tengok graf, sekarang kita nak selesaikan ha, macam tu. Ya. Okey. Sekarang kita tengok petikan ni. Okey, Sirhan dan Sharif adalah adik beradik. Pada tahun 2020, tahun lepaslah tu eh. Umur Sirhan dan Syarif masing-masing ialah X tambah 2 tahun dan X tolak 2 tahun. Okey, perkataan masing-masing ini merujuk Sirhan dulu. Yang ini Sirhan punya umur dulu. Ya. Baru Syarif. Ah ha, macam tu. Bentukkan satu ungkapan kuadratik bagi hasil darab umur dua beradik itu dalam sebutan x. Ah ha, tak soalan ni? Soalan ini kita panggil dia soalan berstruktur tau. Di mana soalan ini kemudian ada soalan bahagian A, lepas tu ya. bahagian B. Ah ha, dia hmm. macam ha, ada soalan dia dalam guide. soalan. Ah ha, okay. dia gadget. <laughs> Okey, kemudian diberi hasil darab umur mereka pada tahun 2020 ialah 5 tahun. Ini ha, ya. tambah daripada sini pula. Ah mm -hmm. ada ha, lain. Okey kita tengok soalan A dulu, yang B kemudian. Okey tengok soalan A, apa yang berlaku eh? Dia minta hasil darab umur dua beradik itu. Hasil darab. Maksudnya Sirhan darab Sharif itu saja. Ya. Yeah. Ah, tapi dia cakap U tahun. U itu apa? U tu subjek. Subjek tu yang kat depan sekali. Yang ini kita panggil dia sebagai apa? Persamaanlah Persah kalau ada U yeah. macam ni kan. Ah, dia jadi macam tu. Nampak tak? Okey, dia darab saja. Lepas itu, yang ini buka balik buku teks saya kata dua. <laughs> ah, ada dah diajar ni. Saya balik macam mana? Ha, <laughs> ah, tak nak bagi tahu lah macam mana nanti kang. Wah, senang tak nak tengok pula buku teks. Okey, hari <laughs> ah, ini eh. Cikgu dah ringkaskan jadi macam ni. Yep. Okey, kemudian soalan B. Tengok eh, ini tahun 2020. Ini lepas kita darab, jadi macam ni. U tu apa? U mewakili tahun yang telah didarabkan. Yeah. Okey, soalan B dia cakap, Hasil darah umur mereka tu ialah lima tahun. Hmm. Ha, ini bermaksud jawapan yang tadi U tu kita tukar kepada lima. Hmm. Ini sahaja. Ha, untuk satu topik seterusnya kita akan selesaikanlah, tapi ya. tak ada. Untuk kali ini sampai sini saja. Ya. Ha, okey okay. okay ha, yang ini nampak tak? Hmm, yang ini paling mudah. Ini ke, kalau kita buat ini maksudnya jalan kerja kita tidak lengkap. Sebab kita mesti buat dia sama dengan sifar lah. Ya. Uh, maknanya jawapan terakhir ini paling mudah. Uh, teknik ini belajar bila pula? Hmm. Belajar masa tingkatan satu. Buka balik buku oh, <laughs> satu pula ni. Okey, kita panggil dia kaedah penghapusan. Okey. Seterusnya, sampel soalan. Okey, uh, inilah tadi selepas kita belajar empat subtopik. Uh, cikgu tunjuk sampel-sampel soalan. Ini adalah soalan kertas satu. Mm Okey, mudah saja. Yang ini laju sajalah. Soalan pertama dia tanya yang manakah fungsi, fungsi yang betul bagi graf ni? Tengok graf ni graf lengkung kan? Ya. Yep. Ah. Murid cikgu ke? Cik Azar je nak jawab yang ni. Yang mana? Yang ni. Mana satu ni rasa-rasa ni? A, Ki, B, C, D. Kita utamakan dia orang. Ah, macam utamakan macam dia. dia. Okey, siapa dia nak, nak jawab? <laughs> <laughs> Tapi saya tahu itu dia titik minimum cikgu kan? Hmm. Ha, ha, jangan cukup-cukup cukup. Siapa nak jawab? Cepat yang ini. Siapa murid cikgu yang nak jawab ni? Saya nampak macam Junzi dah senyum-senyum macam nak jawab. tu. Ha, betul ke Junzi? Ah, ha, Junzi jawab saja Junzi. <laughs> Adakah jawapannya A, B, C atau D? Junzi, jangan unmute tu. Jawab apakah jawapan eh, dia? Eh, ha, jawapan dia. Ha, jawapannya C. Okey, betul. Jawap Dekat waw. sini jelaslah. lah. <laughs> x kuasa 2 dia dekat situ saja. Ya. Yep. Yang lain lain ada. tak ada. Okey. Kemudian uh, soalan seterusnya yang ini pula. Ah, uh, nyatakan nilai b. Nampak tak warna merah tu? Mm -hmm. Apa tu Cik Azza? Merah uh, tadi. Itu garis simetri. Mhm. Garis simetri yang Zarifah lah ni. <laughs> Zarifah lah jawab yang ni Zarifah. Apa Zaryf jawapan Zarifah, Zarifah selalu kalau dia nak jawab mesti dia tunduk kepala. <laughs> ha, saya tahu dia tengah mengira tu. Okey, Zarifah, Jawapan silakan Zarifah. Jawapan um, A, negatif empat. Negatif empat, okey. Adakah Aa. jawapan dia betul, cikgu? Negatif empat, jawapan dia betul. betul. Negatif betul. empat. Bagus, tahniah Zarifah. Aa, ini. Yep. Okey. Kenapa kan negatif empat tu sebab dia pakai rumus tadi. Mm -hmm. Okey, secara ringkasnya cikgu tulis kat sini. Ya. Yep. Oh. Eh, eh, eh. Sekejap saja. Ya eh, cikgu. Eh, di bawah cikgu. Bawah? Ah di bawah oh, tu. Oh di sini. Ah okey okey. Okey, di sini uh -huh. nilai B kita yang tak tahu ni kita gunakan rumus kan x sama dengan negatif B per 2A. Ya. Yep. Okey, tengok ini paksi x ini jawapan dia. Maka negatif 1 sama dengan negatif kurungan B kita memang tak tahu. Ya. Yep. Ha, per 2 A kita siapa? Negatif, negatif, 2. 2. Ha, guna kalkulator lah. Hmm. Dapat jawapan. Dapat A. jawapan. Okey. 4. Kemudian aa, yang ini adalah soalan terakhirlah okey. Tadi cikgu dah tunjuk dua itu yang ada ABCD tu mm -hmm. itu kertas satu. Okey, macam mana pula dengan kertas dua? Okey contoh macam soalan ini, ini soalan mm -hmm. bahagian A. Mm -hmm. Alright? Okey, mungkin aa, cikgu bantu dekat sini, cikgu bacakan. Ini adalah segi tiga bersudut tegak, mm -hmm. nampak ada kotak tu itu sudut tegak. Kemudian diberi panjang PR 25. Ini berada... raja ni sebenarnya dah diperkenalkan semasa kertas satu. Ya. Yep. Ha topik terakhir teorem pitagoras. Okey, cikgu tunjuk sajalah cara jawapan dia. Bila diberi PR, ini adalah sisi yang paling pan panjang. panjang. Bila sisi paling panjang, teorem pitagoras mesti ada dalam kepala. Okey? Yep. Apa yang Pythagoras cakap? Dia cakap hasil tambah sisi yang lain yang bukan yang panjang tadi mm -hmm. kuasa dua kan akan dapat jawapan P, PR. PR. Itu sajalah. Hmm. Itu cara kita membentuk persamaan. Secara ringkasnya, saya cikgu tuliskan. Ini yang paling panjang tu kan. Uh, PR kuasa 2 sama mm -hmm. dengan ni sama dengan ini tambah ini. Yang bukan panjang tu maksudnya ah yeah. uh, x tambah 13 kuasa 2 tambah dengan x tolak 4 kuasa 2. Ah kuasa uh, inilah cara kita membentukkan persama persamaan persamaan kuadratik. Okey ah uh, itu sajalah. Alhamdulillah uh. banyak ilmu yang kita dapat banyak uh, apa nama ni, kita dapat daripada fungsi kuadratik dan juga persamaan uh, kuadratik dalam satu pemboleh ubah Alhamdulillah, sedar tak sedar sebenarnya kita dah berada di penghujung uh, trust, uh, apa? road to success SPM 2021 untuk subjek matematik bersama dengan Cikgu Muhammad Shamim Ahmad Mustafa dan ada ni semua okey ke? faham ke? Alhamdulillah. Baik insya-Allah. Terima kasih banyak cikgu kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini dan juga berkongsi ilmu dan kepada anda semua. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Insya-Allah tahun ini dia akan mengambil di SPM tahun ini dan dengan pandemik COVID-19 kami doakan supaya kita dapat sukses kelak. InsyaAllah dapat membangunkan kami dia Sepasa depan dia InsyaAllah dapat membangunkan kami Bapa dan juga bapa dan Semoga semua anak-anak yang mengambil SPM tahun ini diberikan uh, kekuatan, diberikan kebolehan, diberikan kemampuan, pelajaran hati dan tulisan untuk mudah dalam perkataan yang baik ini. Dengan situasi yang kita harapkan sekarang ini, harap anak-anak semua dapat menjawab pemeriksaan dengan baik dan berusaha Bin Harui Cawaran ini. Semoga dari pantuan pihak berbagai, anak-anak dapat mencapai kejayaan. Didik TV KPM